itu dalam Islam. Kalau kita baca dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata la tazul qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Kita ni hari kiamat nanti kita akan tak akan berganjak, tak akan bergerak, melainkan kita akan ditanya dengan empat soalan. Soalan hadis ni, soalan-soalan empat ni, yang pertama tentang umur, yang kedua tentang ilmu, apa yang kita belajar, yang ketiga tentang harta, yang keempat tentang badan kita, kita guna untuk apa, tentang jasmani kita. Kalau tuan-tuan tengok empat-empat soalan ni, semuanya, empat-empat ni, semuanya hanya satu je soalan, tentang umur kita, fi ma'afna, kita gunakan untuk apa? Kita gunakan ke arah kebaikan ataupun tak? Kita manfaatkan tak waktu kita ataupun tak? Satu soalan sahaja, fi ma'afna. Tentang ilmu, sama juga satu soalan, ilmu fi ma'afa'al, kita gunakan ilmu kita untuk apa? Kebaikan ataupun tak? Tolong orang ataupun tak? Tapi bila mana anmalihi, tentang harta ni, dua soalan kena tanya, bukan satu soalan. Iaitu yang pertama, min aynak tasab, kita ambil daripada mana? Kita kata kita ambil daripada sumber yang halal. Tak ada riba, tak ada menipu, tak ada seleweng, tak ada peras sugut, halal. Okey, lepas satu. Tapi belum sambang, belum lagi. Ada satu soalan lagi, iaitu wa fi ma anfaqah, kita guna untuk apa pula? Kita guna untuk baca Quran. Okey, lepaslah. Tapi 33,000. Orang lain susah. Jadi macam tu. Tapi untuk yang kedua pula, an jismihi wa an jismihi fi ma ablah, kita guna badan kita ni untuk apa? Kita guna untuk benda yang baik ataupun tak? Keempat-empat ni sama je satu soalan, kecuali yang nombor tiga itu, iaitu tentang harta kita, dua soalan menunjukkan pentingnya harta itu. Kita kaya tak ada masalah dalam Islam. Tapi bila mana kita terkaya, yang pertama lah kita kena tahu kita ambil daripada sumber yang mana, dan dah kalau lepas itu, kita kena kita satu soalan lagi, iaitu kita gunakan untuk apa? Fi ma anfaqah, benda yang baik ataupun benda yang tak? Ada benda mungkin baik, tapi kita tak jaga perasaan orang, dia jatuh pada haram.